kita macam main agak-agak je time teacher apa itu kan. So bila kat sini kita macam tahulah apa ni time teacher ni macam mana, and then nak guna loyang macam mana. So kita diajar lah benda-benda macam tu yang basic things, tapi sometimes we tend to forget. So it's actually a reminder and also a new knowledge. Sebab tadi dah didemokan, yang saya nampak cara dia buat tu memang simple. Even kalau tak ada mixer ataupun tak ada proper apa tu peralatan, perkakasan dia, kita still boleh bake. Just ada basic things saja, tempat untuk mix, you ada whisk, yang tu je pun dah okey. And barang-barang dia pun semua kita boleh dapat daripada dapur. Sebab sebelum ni pernah attend kelas kan, belajar untuk buat dekor, tetapi kali ni kita ada 3 trainer dan tips dia lagi banyak lah. Contoh macam tips kita kan kalau nak buat baking suka, tetapi bab nak membasuh tu kan memang pening singki kan. Tetapi dalam kelas ni dia membantu bagi tips macam mana nak kurangkan perkakasan tu. So macam daripada 5 tu boleh short jadi 2 sahaja. Itu memang sangat mudah kan. Sebab dah baca pricing hari ni kan, so ala-ala kita dah buat kat rumah. Kalau ada orang order, kesalahannya kan. So dah tahu pricing, sedang nak jual. Saya pun boleh dapat tips-tips yang inside tips lah, yang macam mana nak buat kek yang sedap dan juga temukan bisnes lah. I myself have experienced what is being done during the class, and then I can actually explain to my customers and give them an idea on how the product is going to be, and also to teach myself that I can on the methods that I can use to bake with the premix. Saya pun bukanlah pandai baking sangat. So bila pakai premix ni macam jadi je yang kita buat tu. Manakala saya ada 6 orang anak, saya ada bisnes sendiri, so macam tak sempat. So saya memang nak save saya punya energy, save saya punya masa dan so stress. Betul. Stress itu lain. So bila untuk buat baking, I will go for this workshop. Baking ni kena betul-betul measure dia punya ingredient. So bila saya cuba buat dengan measure tu memang tak akan jadi. Memang bantat lah apa semua, memang tak sedap pun ya kan. Tetapi dengan BB Mix produk, insya-Allah tak payah nak measure tu. You kena beli barang basah saja, tambah, sangat mudah, senang. Yang paling penting menjadi dan sedap. Itu yang paling penting, menjadi. Kalau kita buat tu memang macam beli kat kedai, betul. Kalau tak percaya, berpatutan sangat because dia macam underrated punya, not overrated punya price lah compare dengan kalau kita pergi kelas lain kan, macam dia ambil masa yang lama and also dia punya cost a bit high lah. cost kalau ada, kalau tak, kalau lah boleh dibawa anak yang bawah 16 tahun, memang bawa semua anak sekali join sebab sangat macam fun. Dia macam sangat tak ada hidden punya ilmu lah. Kalau kat sini memang dia punya owner tu memang betul-betul bagi dia punya ilmu kan. Tak ada kedekut-kedekut punya lah. Macam dia buat produk ni, tak ada nak kedekut-kedekut bahan. Itu yang the best BBBworkshop. The kitchen is okay, awesome, tak panas. Tak panas, cantik, just nice lah, just nice. You takkan, you won't regret. There's a lot of tips you can share, a lot of tips you can learn from. Lepas tu some shortcuts ke, apa ke, Datanglah beramai-ramai cik. Kelas senang, kelas seronok, and boleh belajar buat duit. No, I don't want no